Hai semua, Assalamualaikum. Okey, untuk subjek Bahasa Melayu hari ini, kita akan belajar suku kata yang bermula dengan huruf Y. Okey, jom kita start. Yang pertama, ya. Ya. Yang kedua, yi. Yi. Yang ketiga, you. You. Seterusnya, ye. Ye. Ataupun ye. Ye. Seterusnya, yo. Yo. Ha, perkataan apa ya yang kita boleh guna daripada huruf Y? Yang pertama, yo-yo. Yo-yo. Tak, eh? You. You. Ha, you ni ialah ikan you. Kalau dalam bahasa Inggeris, kita panggil shark. Baby shark. Dan yang terakhir ialah perkataan yoga. Yoga. Tahu tak yoga ni apa? Yoga ni ialah salah satu cara untuk bersenam. Okey, baiklah. Itu sahaja daripada Cikgu Syah hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.